akan membincangkan satu isu yang semakin membimbangkan iaitu penipuan dalam talian Seperti yang anda lihat dalam video ini penipuan dalam talian semakin menjadi-jadi Penipu menggunakan pelbagai taktik untuk memperdaya mangsa termaksud tawaran kerja palsu pelaburan tidak wujud dan juga penipuan cinta Menurut laporan sebanyak 5,091 kes penipuan dalam talian telah direkodkan di Selangor pada tahun lalu. Lebih menunjukkan 15 rakyat Malaysia telah menjadi mangsa sindiket antara bangsa dan dipaksa menjadi skamer di Myanmar melalui penipuan cinta dan pelaburan. Untuk membincangkan isu ini dengan lebih mendalam, bersama saya hari ini ialah Profesor Matthew, seorang pakai jenayah cyber. Selamat datang Profesor Matthew. Terima kasih. Profesor, apakah faktor utama yang menyumbangkan kepada peningkatan kes penipuan dalam talian kebelakangan ini? Terdapat beberapa faktor utama yang menyumbang kepada peningkatan ini. Nombor satu, penyamaran dan teknologi. Penipu kini menggunakan teknologi canggih untuk menyamar sebagai individu atau organisasi yang dipercayai. Seperti bank, atau agensi kerajaan Mereka memanfaatkan media sosial dan email palsu untuk menipu mangsa Nombor dua, sifat tamak dan kurang kesedaran Ramai mangsa terpedaya kerana tawaran yang kelihatan terlalu baik Seperti pelaburan dengan penurunan tinggi Kurangnya kesedaran mengenai keselamatan cyber juga membuatkan mereka mudah menjadi sasaran yang akhirnya pemandangan manusia dalam kes yang lebih serius seperti yang melibat 15 rakyat Malaysia di Myanmar mangsa diperdaya melalui tawaran pekerjaan atau cinta kemudian dipaksa menjadi penipu ini menunjukkan kaitan antara penipuan dalam tarian dan jenayah pemandangan manusia. Baiklah, Profesor Matthew. Apakah kesan penipuan dalam talian terhadap individu dan masyarakat secara keseluruhan? Beberapa langkah pencegahan yang boleh diambil termasuk Nombor satu, pendidikan dan kesedaran Masyarakat perlu dididik mengenai taktik penipuan yang biasa digunakan Dan cara mengenai pasti tanda-tanda amaran Nombor dua, penggunaan teknologi keselamatan menggunakan perisian antivirus yang terkini kata laluan yang kuat dan pengesahan dua faktor dapat membantu melindungi maklumat peribadi nombor tiga pengesahan maklumat sebelum mengambil tindakan atas sesuatu tawaran atau permintaan dalam talian pastikan untuk mengesahkan kesahihan sumber tersebut Jangan mudah terpedaya dengan tawaran yang kelihatan terlalu baik untuk menjadi kenyataan. Baiklah, terima kasih Profesor Matthew atas pandangan dan nasihat yang sangat berguna. Diharapkan dengan pendedahan ini, masyarakat akan lebih berhati-hati dan proaktif dalam melindungi diri daripada penipuan dalam talian. Sekian sahaja untuk sesi kali ini. Teruskan bersama kami untuk berita seterusnya. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Baiklah pelajar, apakah pendapat dan perasaan anda selepas uh, tengok berita ini? Dasarlah berita ini. Saya selalu ingat case penipuan dalam talian di dalam series. Rupanya case ini boleh dikaitkan dengan permentangan manusia. Saya pun berfikir begitu. Mucahlah bangsa-bangsa dapat diselamatkan. Walaupun diselamatkan, mereka masih menghadapi pelbagai kesan emosi yang akan menjajaskan interaksi sosial sepanjang masa. Betul. Kami yang melihat berita ini pun sudah berasa terkejut dan ketakutan untuk mencapai orang lain. Apatah yang lagi mereka yang telah ditipu. Saya yakin kamu semua bersetuju dengan kesan-kesan yang disampaikan di perintah tadi. Ia amat penting bagi kita harus memerhatikan isu-isu dunia digital yang mengancam kesepaduan sosial. The next day. Okay, kelas. Sekarang kita akan bercakap tentang isu penggunaan digital platform secara berlebihan yang menyumbang kepada keruntuhan akhlak dalam generasi ini. Ada sesiapa yang ingin berkongsi? Ah, ada. Okey, not bad. Ah, uh, Singro. Saya rasa ketagihan media sosial membuatkan ramai orang lebih dah asing. Mereka uh, lebih suka berinteraksi dan bertanya daripada bersemuka. Dan itu mengakibat hubungan keluarga yang lemah. Saya sering lihat keluarga yang makan bersama tetapi semua orang lebih fokus pada telefon masing-masing lah sangat menyediakan. Ya, dan penderahan kepada kandungan yang tidak sesuai juga boleh menomakan pinggul lagu Saya rasa banyak orang muda tidak sedar tentang kesan buruk yang mereka hadapi. Betul, murid-murid. Salah satu kesan utama ialah kemerosotan hubungan di dunia sebenar interaksi bersemuka semakin berkurang dan pengasingan sosial semakin bernaik. Uh, cikgu, satu lagi masalah adalah buli cyber dan ucapan benci. Dengan mudahnya, orang menyebarkan komen yang menyakitkan hati dalam talian. Kita semakin kelihatan uh, kelihangan empati. Cikgu, saya rasa kekurangan pendidikan etika digital juga menjadi satu faktor besar Tanpa bimbingan betul, ramai yang terdedah kepada kandungan bahaya tanpa memahami impaknya. Kita perlu mendidik diri kita dan berkata tentang penggunaan teknologi yang bertanggungjawab. Jika tidak berkesan buruk, ini akan terus berlanjut. Itulah tujuan hari ini, murid-murid. Kita perlu bincang tentang cara untuk membangunkan kesedaran. Membangun kesedaran mengenai etika digital dan juga bagaimana kita boleh memupuk nilai moral dalam penggunaan teknologi. Cikgu, saya setuju. Mungkin kita boleh mengadakan kempen di sekolah untuk mendidik pelajar tentang risiko penggunaan platform digital yang berlebihan. Itu idea baik, Cia. Itulah sahaja untuk hari ini kelas. Terima kasih ya. Thank you. The next day. Sekarang kita akan bincangkan tentang bagaimana pembulian siber boleh mengancam kesepaduan sosial. Sebelum itu, kita haruslah memahami apa maksud pembulian siber. Cikgu, ya, yeah. pembulian siber adalah tindakan agresif yang berlaku di mana-mana platform digital. Ia sangat berbahaya kerana dia mangsa akan sering tidak dapat mempertahankan diri. Betul. Contohnya apabila seseorang memuat like gambar orang lain tanpa kebenaran mangsa buli akan berasa sangat malu dan menyakitkan. Dan bukan hanya pembuli yang terlibat. Saksi yang tidak memberi bantuan dan sebaliknya mengulas dengan cara memudaratkan mangsa juga menyumbang kepada masalah ini. Ya, itu adalah pandangan yang penting. Pembulian siber bukan sahaja membahayakan mangsa tapi juga merosakkan kepercayaan antara masyarakat. Saya rasa masalah ini berpunca daripada kekurangan pendidikan etika. Tanpa pemahaman yang betul tentang uh, tingkah laku yang baik dan talian, orang ramai mungkin tidak menyedari betapa seriusnya isu ini. Sebab lain like, adalah keperibadian pelaku, kajian menunjukkan individu yang dengan personaliti gelap dan kurang empati lebih cenderung terlibat dalam buli cyber. Kesan pembulian cyber boleh menjadi sangat parah ia bukan sahaja mengurangkan kepercayaan antara individu, tetapi juga menyebabkan mangsa menjadi pelaku buli cyber sebagai bentuk balas dendam. Betul. Jika tidak menangani masalah ini, ia akan menjejas kekestabilan dan perpaduan masyarakat. Kita perlu berusaha bersama-sama untuk mencipta persekitaran yang lebih positif dan menyokong antara satu sama lain. Mungkin kita boleh mengadakan sesi pendidikan di sekolah tentang kesan dan cara mengatasi pembelian cyber? Ya, seperti merancang keping kesedaran atau mengadakan program intervensi uh, buli. Jadi, pendidikan dan kesedaran adalah kunci utama dalam menangani pembulian cyber. Oleh itu, saya berharap kita semua boleh memainkan peranan masing-masing bagi mengatasi masalah ini. Okey, seterusnya boleh-boleh, saya ingin bertanya kepada kalian. Apakah isu dunia digital lain yang boleh mengancam kesepaduan sosial selain yang dibincangkan tadi? Ya. Yeah. Pada pendapat saya, isu penyebaran maklumat palsu juga merupakan satu ancaman besar. Isu ini boleh menjelaskan pelbagai aspek seperti politik, ekonomi dan sosial. Saya juga bersetuju. Jika ada berita palsu tentang kebiasaan pilihan ekonomi atau krisis kesihatan, pasti rakyat akan panik dan keadaan boleh menjadi huru hara. Hal ini juga mengingatkan saya kepada musim pandemik COVID-19. Ada orang mempercayai teori rawatan palsu dan menolak vaksin hanya kerana ter terpajar berita palsu di media sosial. Ini menyebabkan ramai yang keliru dan akhirnya membahayakan nyawa mereka sendiri. Menariknya pendapat kalian, Bolehkah siapa menjelaskan apakah kesan isu ini terhadap sosial dan ekonomi? Kesan berita palsu kepada ekonomi. Dari segi sosial, penyebaran maklumat palsu boleh menjejaskan perbadaan dalam kalangan masyarakat. Maklumat palsu yang berkaitan berkawaman agama atau politik. Negara mudah menyebabkan ketentangan antara masyarakat berbilang bahasa. Betul. Apa pendapat masyarakat? Cikgu, dari segi ekonomi pula, saya pernah membaca bahawa maklumat palsu boleh menyebabkan kemerosotan ekonomi global. Jika sesuatu syarikat dipitan dengan maklumat palsu, melenggan boleh hilang kepercayaan. Akibatnya, jalan menurun operasi terganggu dan, dan syarikat mungkin mengalami kerugian yang besar. Ya, yeah. tepat sekali. Dalam jangka panjang, perpecahan sosial dan kemerosotan ekonomi Uh, boleh berlaku jika ber berita palsu terus tersebar. Sekarang, mari kita bacakan, bincangkan maaf ya, faktor yang menyebabkan masalah ini. Saya rasa perkembangan teknologi digital adalah faktor utama, Cikgu. Uh, dengan hanya satu klik, sesiapa pun boleh menyebabkan maklumat tanpa mengesahkan keasahannya dan kelemahan pemahaman undang-undang menyebabkan mereka tidak takut untuk melibatkan maklumat palsu kerana tiada mak atau tandaan atas tindakan tersebut. Okey, kelas. Dari perbincangan kita, jelas bahawa dunia digital bukan sahaja membawa manfaat, tetapi juga ada cabaran yang boleh mengancam kesepaduan sosial. Isu seperti penipuan dalam talian, pemulihan siber, keruntuhan akhlak, dan penyebaran maklumat palsu boleh melambahkan hubungan dalam masyarakat. Untuk mengelakkan isu tersebut, setiap individu harus mengamalkan penggunaan teknologi yang beretika dan meningkatkan kesedaran tentang keselamatan dalam talian dan etika digital. Ingat, teknologi seharusnya digunakan untuk memperkukuh hubungan, bukan merosakannya. Terima kasih kelas untuk menghadiri kelas hari ini. Ada apa-apa soalan? Tak ada. Itu saja dan terima kasih. Alright. Thank you.